Hello hai Assalamualaikum salam sejahtera Alhamdulillah syukur selamat datang ke youtube channel saya Sang Penderhaka Nama je Sang Penderhaka tapi tak ada hakka sangat apa Aku pun bagus juga orang lah cuma Cara percakapan aku memang sangat kasar lah Sebab aku memang seorang yang memang sangat kasar Tapi insyaAllah nyaisah hatiku baik Right so uh, untuk video kali ni Alhamdulillah aku diberikan kesempatan Kesihatan ruang dan waktu untuk aku Merakamkan video uh, Untuk bagi hampa sedikit maklumat yang semoga bermanfaat hampa lah alright so untuk video kali ni aku ada projek yang mana owner ni bagi head ni lama dah kat aku bukan baru lama sebelum aku pindah kedai lagi aku sampai terlupa sebab owner tu punya steady tak mesej pun tanya aku <laughs> aku kemang kemang ui head baru aku nampak ui head ni owner so buat ni kita pun terus buat terus sebab memang dah lama sebab aku pindah kedai pun dah beberapa bulan so head tu pun memang dah lama sebelum aku pindah kedai lagi dah ada bagi so tu lah kadang aku kita lupa juga tapi aku pun ucap terima kasih sangat-sangat lah kepada owner tu steady tak mesej tak apa pun kalau tak repot dalam lentung tu head dia tu aduh silap aku juga silap aku juga lah sebab tak susun kadang, -kadang tu lah kita pindah-pindah kedai kan barang surat-surat kita humpun, pindah kedai baru nanti sampai kita kemas pun sudah dah sampai buat kerja dulu tak kemas lagi barang so owner kepada owner yang tengah tengok video ni yang nama <coughs> tu aku minta maaf saya siap, siap lah right so uh, untuk uh, video kali ni aku ada head kris 110 Moderna kris 110 Ha oh, ya yeah, kita sebut penuh sikit kan. Uh, valve dia besar, memang besar 35 30 tak salah aku. 35 30 ke 35 35 31 something macam tu lah range macam tu lah nombor valve valve dia size dia pakai. Right so bila kata size besar macam tu memang bukan untuk pergi ambil anak pergi sekolah ha memang bukanlah. Ha? Aku tak tahu kalau valve besar tu buat pakai anak pergi sekolah Aku ingat anak dolar raga melompat-lompat lah kan <laughs> Dan uh, bila kita kata Valve saiz 35 minyak Piston dia bukan saiz 60 lah ha? yang pasti Yang pasti bukan saiz 60 lah Mesti 70 dan ke atas Mungkin 75, 75 mungkin Hampir-hampir dekat tu Mesti race macam tu 75 Bukan 65 Sebab minyak dia saiz 35 ha, Right So uh, Cam dia ni Aku buat lain daripada lain Yang mana lain adalah uh, aku tukar rukaan Aku tak pakai rokaam original model Nasri 110 tak aku tukar. Aku sumbat uh, rokaam Yamaha Legenda 110. Okay. So bila kita nak tukar roka'am ni macam aku bagi tahu video sebelum-sebelum ni bukan sekadar masuk roka'am start motor. Sebab ada orang ada ada orang bagi tahu dia tengok video aku eh, spy pakai roka'am legenda. Pasang ah. Pasang-pasang start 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 jadi macam ular roka'am apa bah dia. Bah bengkok terus. Lepas tu biasa sangat dicalahkan. Tipu asal ni cakap boleh masuk dekat Alagenda Aku bawa masuk je hanam tu So kat sini aku nak tekankan lah, Tengok video tu bagi habis lah. Jangan tengok sekat Stop Kita terus tukar ke Alagenda Itu <laughs> je relax ha, Biasalah nama aku dipersalahkan kan ha, Sebab dekat video aku dah tunjuk Bila kita nak tukar rokat am Cam tu sendiri kita kena tukar terus Masih cam yang sama ke okay? Eh, spy juga Tapi bentuk cam tu sendiri Kita perlu tidurkan dia ha, Sebab kenapa kita ditidurkan dia bergantung kepada roka arm tu sendirilah kita pakai roka am berapa ratio bentuk macam mana so, semua tu mempengaruhi kan? sebab kalau cam yang kasut flipper flipper bukan bearing bentuk dia sama macam tu tapi bila kita tukar roka arm bearing bentuk dia pun kena bulat ha, macam mana cam wave 125 macam mana KLC bulat macam tu lah bila kita nak pakai cam bearing ha, tapi setakat ni kita buat untuk Chris ni kita buat ha, pakai kasut lagi flipper ha, bahasa dia flipper tak salah aku Uh, buka, macam macam nama kasut kan, flipper kan ha, uh, kita tukar, pakai rokaam am legenda 110 so kenapa aku tukar? sebab apa aku tukar? susu-susu payah tukar kenapa? Ha, buat kerja susah kan uh, sebab dia, hujung video nanti kita akan buat conclusion kenapa okay, so setakat ni, eh, so sekarang ni aku nak tunjukkan apa ha, uh, hit tu sendiri dan rokaam am serta cam tu sendiri right, jom ok, so mula-mula sekali aku nak tunjukkan apa dekat sini aku ada uh, rokaam. Nombor kat sini kita tengok 37. Okey. 37 ni apa? 37 ni adalah rokaam lokal untuk Moderna SK110 lah, rokaam yang kita beli kat kedai yang murah-murah punya kan. Kalau original dia tak 37 dia 5, 7, 8 nombor-nombor macam tu lah aku pasal. Kan? Okey. Pastu sekarang ni kita tak pakai nombor tu, kita pakai kod 47. Yang <laughs> aku kata kod 47 tu. Okey, ni adalah kod untuk rokaam uh, legenda 110. So, ada beza ke rokat ni Sang? Ada tu, boleh nampak sekejap Kalau kita cucuk, stop Okay no, Nampak tak perbezaan dia? nampak tak? Tak sama tau ha. Tak sama, sini lagi panjang, ni lagi pendek Nampak tak? Titik sentuh ni, ni lagi ke depan, ni lagi rendah Kalau buruk expire, lagi ke depan ni expire ha, Ni kris, ni lagi rendah nombor legenda adalah 47. Chris 37. Right. So bila kita nak tukar rokam dia kan kita nak tukar pakai rokam bukan-bukan ni. Ha so kat sini kita ada cam Chris 110 Ini untuk pakai rokam Chris. Kan? Okey cam ni degree 250 something lebih kurang macam tu. Lift buff dalam 7. lebih 78 tak salah aku. Okey kat sini kita ada cam Chris yang di custom Untuk menggunakan Rocket arm uh, Lagenda 110 Boleh nampak tak First First Mula-mula saja -mula kita nampak Apa dia uh, Loop ni Kadar ketiduran dia Lebih nyenyak uh, Tidurlah Tidurlah sayangku uh, Ni dia Walaupun ni gemuk Walaupun ni gemuk eh, Tak maulah cakap gemuk Walaupun ni lebih comel Kita nampak kan Nampak berisi kan Tapi Yang ni Jangan pandang dia kurus tak ada isi ini e degree besar ni dan lift buff dia pun lebih tinggi daripada yang ni walaupun nampak kecil connect macam ni sebab sebelum nak keluarnya buff buff perlu melalui melalui apa? melalui rokaam so rokaam ni adalah benda yang mampu mengubah hasil daripada yang ni keluar ke buff ha, so, macam tu lah jalan kira dia ha, so, saya tengok cam ni lah lepas tu pula bila kita tukar rokaam pinggang cam ni base circle ni kita panggil pinggang cam ni ha, pinggang kerengga tak kerengga ni kita tak boleh dapat macam original tak semestinya kita boleh dapat macam original sebab kedudukan buff guard pun semua tu mempengaruhi jadi ha, kena pandai-pandai tengok ah berapa pinggang yang sebenarnya untuk kita pakai walaupun cam ni dah pinggang kecil kita tengok kan sampai touch body dah ni tapi kedudukan screw tepek dia macam ni je masih di tahap bagi aku yang aku rasa boleh pakai masa screw tape nak tepek ni pun kita boleh senang lagi bukannya sampai tahap dah tenggelam macam tu kan ha, hmm, bukan sampai macam tu kalau ikut kan kalau macam yang ni kita pakai rukaan standard kris ha, automatic dia dah duduk macam ni lah tapi sebab kita tukar rukaan dia duduk macam ni jadi macam standard balik eh. sikit je keluar ha, daripada ni pinggang kecil dah ni ni pinggang berapa? 18 tak salah aku ni 18 ke 17 tak pasti lah so kena tengok juga lah head masing-masing lah ha, sebab head dia pula macam ni oh 35-30 tu kan sebab head dia macam ni sebab bila head berapa besar ah uh, dia tukar apa segala magnet ini, ini dalam ni kan so kedudukan valve ni pun dah dah tak sama dah dengan standard jadi dia mungkin ke ke atas lagi jadi itu pun buat efek dekat curl cam gitulah sebab dia dah selang dalam-dalam ah -dalam. uh, ini adalah head dia lah kan tak tahulah owner pakai mesti 70 75 rasa aku kan tak tahulah kalau uh, ada orang yang nak pakai kat piston 60 kan tak kita tanya sang heat tu boleh pakai tak kat piston 60 pakai boleh hidup jadi apa aku tak tahu <laughs> Right, so kita akan dial cam ni. Ha, cam ni. Kita akan tengoklah apa data yang aku cuba buat untuk engine dia ni lah. Right? Jom. Right, so sekarang ni head, head dia tadi. Kita dah pasang. Dan kalau orang pasang, ini adalah uh, blok transparent. Yang mana kita boleh nampak piston tu. Naik turun. Uh, blok ni dah 6 tahun rasanya. Aku belah dulu-dulu waktu nak belajar dulu. Untuk nampak Ha, supaya kita dapat lebih kefahaman tentang apa yang berlaku sewaktu empat lejang tu lah. Ha, so dulu aku belah, head pun ada tapi ni head owner takkan aku nak belah pula. Aku memang ada sampel head yang aku belah terus kat sini bagi nampak semua benda lah. so <tuh>, macam tu lah cara belajar dulu. Right, so kat sini adalah cam yang tadi. Dan aku dah masukkan bearing pakai special tool iaitu hammer. <tuh>, so kita akan masukkan cam dia macam biasa. Dan masuk macam biasa. Lepas tu Uh, kita akan pakai rokaam ni lah. Baik, tak pula. Ah, tu dia. Code 47 kan. 47 ni adalah kod apa? Code nombor untuk uh, rokaam lah. Kalau original aku tak pasti nombor apa. Tak tak kelebek pula aku pun kan. okay, masuk rokaam. Kan, selalu Chris sub ni selalu macam ketat kan. Ha, ah, aku polish lah. <laughs> Bubur kat mesin lit, taik kertas pasir. Kan bagi lancar sikit. Kan. Right. Baik. Dan lepas tu kita pakai yang uh, sepoket cam standard lah. Kita akan pakai yang standard dulu. Kan. Right. Yang macam tentu lah selalu kan. Eh buat lawak pula dia macam ni. Okey. Kita akan pakai yang standard. Nah, so piring letak kat kosong. Nampak piston pun duduk di top. Ha macam Dulu aku belajar macam tulah kan nak faham efek-efek dah apa semua kita sampai berkorban blok. eh, blok ni bukan jam pun, memang blok elok tapi yalah kita tak pandai nak belajar. So uh, bila kita ni bodoh yang luar biasa, cuba belajar benda yang luar biasa, kita kena bertindak dengan cara yang luar biasa jugalah. Ha uh, dan insya-Allah hasil dia pun uh, memuaskanlah. Kan. Tu so, kunci je macam biasa. Mak aku lu macam tulah kan kita belajar orang tu ajar sikit okay, kita diam dengar dengar je dengar balik kaji balik kaji hmm. tanya tak pun nak tanya pun takut hmm. orang selalu ayat apa malu bertanya sesak jalan untuk belajar motor ni tak ada leban ayat tu tanya sikit boleh sekarang tanya melampau-lampau sangat orang pun tak malayat kan orang pun buat dulu hmm. ini buat tak nak takut pecah takut pecah tak yang modified Ni. Kan? Tibah dulu kami belajar. Alhamdulillah keberkatan tu ada. Okey nampak, set tepek dia pun walaupun pinggang dia kecil tadi. Kena, nampak jelas tak? Ha tu dia. Walaupun pinggang kecil tapi nampak set tepek dia elok je dekat situ. Ha dia tak duduk macam hujung sangat ke apa ke, tak kan. Dia duduk dalam keadaan apa kita panggil? Nampak macam normal-normal macam macam besar kan. Ha cubalah buat macam tu, tak pandai sangat pun tapi Alhamdulillah cubaan orang bodoh untuk buat benda yang pelik-pelik <laughs> ni okey jarum ni letak setegak yang mungkin macam mana buff tu nak turun lah. uh, tak boleh letak sengit-sengit lah. so kalau tiap kali kita tarik dia pergi kosong ke kosong, maksudnya insyaAllah letak angle kita tu tepat dan uh, meter ni tak biulah <laughs> Kalau meter bio kita tarik, dia berubah, berubah, berubah. Tengok tempat dah betul tapi berubah, berubah juga. So, ada something wrong, somewhere, over the rainbow lah. So, tepek pun sama, set. Kalau orang tanya, sang tepek set macam mana? Set je lah macam nama orang tu tunik hidup. Ha, kita main deria ke enam, iaitu deria rasa lah. Baik. <laughs> so, pasang ni. Kenapa aku buat video rakam ini juga? Nak buang masa apa ke? Tak, sebab ada orang cakap, sang, kau kena tunjuk semua, sang kami tak percaya entah kem apa ke bubuh kau dai kau kata tukar rakaat bagai nanya tak pun tu masalah juga macam tu apa aku dapat menipu orang bukan dapat apa pun hmm. tu kita buat lah nama video sini tengok so meter ni nampak berjalan sikit So, kemungkinan ada benda tak kena gilah so, ha kita check balik sebab ada orang suruh so, buat video daripada pasang piring aku tak naklah buat video buang masa sangat macam tu kami tak tahu sah nak pasang piring macam mana. Ada dah aku buat video khas. Macam mana nak pasang piring, nak cari top kan. Dah ada dah kan? Bukan tak ada. Ha, cuba godek-godek lah cari tengok. Hmm, boleh tu. Sikit lagi tu. Susah. Lalu aku bagi jen pacak macam ni. Tapi bila aku letak jen pacak, angle kamera pula aku pening nak nak bubuh. So, jadi aku buat macam ni je lah. Senang kan? Right? So, macam biasa. First kali kita kena ada white the board. Yang dah tak berapa white dah pun sebenarnya. Cik buat aku ni. Cik buat yang nampak semegah sikit. Oh. Right. So mula-mula sekali kita perlukan whiteboard. Sebab apa whiteboard? Sebab macam biasa yeah. kita nak tulis data. Kita kan nak ambil data. Sebab so, ni open, close. Intake, exhaust. Right? Oh, whiteboard besar sikit pakai kali ni. Ha oh, boleh tu. Okey, lepas tu kat piring ni. Kan. Suka aku tekankan dan aku ingatkan. Ha, buat palang macam ni. Eh, start timing chain aku lupa bagi jatuh. Tampak boleh jatuh tak? Tak jatuh. Tak lagi <laughs> kandai nombor bukan-bukan keluar. Ni. The best blok belah ni, kita boleh nampak kata mincin tu duduk tak tak cantik sangat ke. Kita boleh adjust-adjust sikit, tensioner, stick tu ke ke kan. Segala mak nenek dalam tu sebab jelah sebab kita dah transparent kan dia. ah, bak, bau dia turun cantik. Okay, so ulang balik. Kat piring ni, suka aku ingatkan, selepas TDC ni adalah ruangan untuk exhaust close. Bawah ni adalah intake, eh sorry, intake adalah exhaust open. Sini intake close. Sini intake open. Sini adalah kawasan overlap. Okay. So, empat bahagian ni apa? Empat bahagian ni lah, empat lejang. <laughs> Setiap satu benda berlaku ni mewakili satu pergerakan piston. Dari atas ke bawah, bawah ke atas, atas ke bawah, bawah ke atas. Cukup satu. Okay. Hmm? Right. so kita tengok kat sini. Ha, sambil-sambil siapa yang nak nak tengok tenang-tenang piston tu tenang ah situ. Boleh nampak ni pin piston kan, piston bergerak. Right. So first sekali kita akan ambil nombor minyak tutup. Eh sorry, edzos buka. Sorry ah. Yeah. First sekali kita dah kita akan dapat nombor exhaust buka. So kita pusing ikut pusingan enjin ataupun kalau motor lawan jamah. So kita pusing je nampak piston mula dari atas ke bawah. Dah bergerak 1 mm. Kita akan berhenti dekat 1 mm. Sikit lagi. Hai. Hmm, ketat sangat dia ni. Okey, ngam. So sekarang ni exhaust buka dekat 65 degree. 65. Eh, itu tu 65. Boleh lah rawak jangan macam aku. Right, lepas exhaust kita akan dapat minyak buka. So minyak buka kat mana? Kat sini. So abaikan meter exhaust, teruskan pusing meter uh, tengok meter minyak ba uh, okay, dia dah masuk kawasan dia so minyak silakan buka okey minyak dah buka steam oh, mm juga oh kane Oh, ha tu dia minyak buka dekat 32 degree sebelum piston sampai atas 32 degree nampak ah ha? piston tak sampai atas lagi sikit lagi sikit lagi tak sampai lagi tu right lepas tu kita lepas pusing minyak buka kita akan dapat exhaust tutup so, kita teruskan pusingan sampai habis Okey, sekarang ni dah habis kita reverse balik untuk sebarang menutup kita kena reverse balik satu pusingan Okey, kita dapat lebih kurang ni cepat sikit eh hey, main main dah eh hey, main main dah Okey, situ 30 juga ha, lebih kurang dulu dia 29 lebih dulu 30 je lah pejam mata je lah Sedap sikit nak sebut nombor 30 tu daripada 29.5 kan. Right. Lepas tu kita akan dapat nombor minyak tutup. Kita tutup meter minyak balik. Pusing ni minyak buka paling tinggi buat piston duduk bawah. Okey. Ni lejang masuk ni. Lejang masuk, minyak masuk. Okey, lejang mampat. Mampat, udara mampat. Sampai mana? Terbus balik. Hmm. Ha. Baik. Okey kat situ. 65 juga. 65 diri. So marking ni dah kena uh, kena tepat. Jadi kita tak perlu ubah dah, betul? Ha, bila tak perlu ubah kita tulis kecil bawah ni untuk kita ambil data lainlah. Itu oblate leaf, leaf valve, LC. Right? Kita terus je ambil data. Okey. Oblate leaf macam mana nak cari? Sebelum nak cari kita kena tahu Benda apa kita nak cari tu? Kita nak cari overlap sekarang sekarang. Okey, overlap tu apa? Overlap adalah berlaku sewaktu penghujung lejang buang dan permulaan lejang masuk. Jadi kita akan jumpa kat mana? Waktu exhaust nak tutup, minyak mula buka. So kita pusing je. So exhaust buka awak tak tahu. Kita nak exhaust mula tutup dan minyak mula bergerak waktu tu. So kita tengok. Kita boleh dapat uh, overlap lift minyak dulu. Tengok ah. Ha? Minyak buka. Okey, untuk sebarang lift sama ada buka uh, minyak ataupun exhaust bila kata lift je, kita tak perlu biar satu pusingan berambil. Tak payah. Ambil terus je. Aku buat macam mana tau? Satu pusingan, satu mm. Aku berhenti, tangan letak kat piring. Satu pusingan ni aku ambil. Bukan tak ambil. Ha, selalu orang banyak hantar aku, aku tahu tak ambil. Tengok nombor, kita boleh agak. So, dah satu pusingan, dua pusingan, tiga pusingan. Sampai ke mana tu? Okey, habis. Tiga poin, dua, enam. Tulis dia lah kat sini. Tiga poin, dua, enam. Alright. Lepas tu, untuk exhaust pula. Ha, macam mana? Pusing je sampai habis. Sampai tu habis, reverse balik. Satu pusingan, berhenti, tangan letak dekat piring. Dua pusingan, kena lah. Sampai habis ke kosong. 3.07. 0... 3.07. Okey, lepas tu LV ni apa? Bukan ambil LV, tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat, sobat-sobat, dia tak mari dengan tag USA, sobat. LV ni adalah lift valve. So lift valve kita boleh dapat lift valve apa dulu? Lift valve exhaust dulu. So kita tengok berapa kali pusing meter ni lah. Okay. So kita kira. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Tak habis lagi. Sembilan. Ini jarum tak sampai ni. Sat, kena jas jarum balik. Lima pun empat jarum tak sampai tadi sobat. Masya Allah. Ini kem kesetan dalam ni. Kita turunkan lagi. Kadang-kadang bila kita pakai kem tinggi tu Macam tu lah Sebab tu setengah orang pakai meter digital Sebab digital dia boleh sampai 20mm Manakala meter jarum ni Apa kita panggil apa? Analog ke ni? Dia mampu sampai 10 je So kita ulang balik semula Kita akan tengok So 1mm 1 2 3 4 5 6 7 8 9.9.8 9.48 9.49 untuk exhaust tu so, tulis lah sini 9.49 alright kalau tulis 9.5 pun tak nak salah tu sikit je tu <laughs> sikit sangat tu lepas tu kita boleh ambil lift valve eh sorry lift valve untuk minyak so minyak dah bergerak satu pusingan 2, 3, 4, 5 6, 7, 8 9 10 11 Ah, okay, habis. 9.21 Rendah sikit 9.21 right. So LC ni apa pula? LC ni adalah loop center paling tinggi Pada masa uh, darjah 0.05 sebelum Sebelum ni aku buat video aku ambil kat 0.01 eh. 0.01 meter aku tengok kat piring Dan aku nampak orang susah nak tangkap tu Sebab tangan keras lagi Bawa bodai ni memang tangan keras Jadi ambil je dekat ralat 0.05 Sebelum top uh, lift maximum So kalau kita tengok kat sini exhaust tambah yang paling tinggi. So paling tinggi kat sini bagi dia kena dekat nombor yang lebih genap. Reverse kita akan ambil dekat 5 sebelum dia. Ha. Cara ni lebih memudahkan orang lah yang aku nampak. So aku macam biasa tujuan buat video untuk memudahkan orang bukan nak buat nampak canggih tapi menyusahkan orang lah. Aku so, tulis sini 70. Tu pusing lagi, dekat naik paling tinggi dan dia akan turun kat situ juga. So ambil kat situ. Selepas so, tujuh puluh tadi adalah Lapan puluh empat So tulis lah sini Lapan puluh empat exhaust lah Right so untuk minyak pun samalah Kita akan ambil ralat kosong poin kosong lima Sebelum dan selepas maksimum Ni adalah puncak tertinggi cam So aku gemar bagi dekat nombor penuh Check sekali lagi Ok dia memang kat situ So stop dia dekat lima garisan tu Lima garisan kecil tu So kat sini adalah 87 lebih kurang. Ni paling tinggi. Okey. 70. 87 70. Okey sini. 87 70. Right. So apa conclusion daripada nombor-nombor ni? <laughs> whiteboard besar kali ni. Kita akan pergi whiteboard lebih besar. Dia akan beranak lebih besar. Right. Jom. Right, so tadi lepas kita die dan Alhamdulillah Alhamdulillah tak perlu kita nak ubah-ubah marking Tepat Dekat head ni, dekat aku lah So, kalau dekat enjin orang tu, bukan jaminan sama macam aku dial kedudukan dia. Sebab, uh, nombor buka tutup, uh, sorry, degree cam dekat head. Tapi, nombor buka tutup dia dekat enjin Sebab, uh, lenduk tak lenduk timing chain dia apa semua, tu mempengaruhi kedudukan nombor. So, kemungkinan dekat engine owner tu, makin kena ubah. Uh, so, degree tak berubah, degree sama sebab degree dekat head. Ha, nombor buka tutup ni dekat enjin tu terus lah baru kita tahu nak kena ubah tak kena ubah sebab kadang orang minta nak cam yang tak payah ubah langsung kan so motor standard pakai cam standard ha, tu tak payah ubah dah <laughs> alright so sekarang ni kita dapat Oh kena duduk belah sini sekarang ni kita dapat nombor minyak buka 32 tutup 65 exhaust buka pun 65 manakala menutup di 30 degree alright so total duration kita dapat 97 dengan 95 manakala degree cam ni 277 dengan 275 so uh, memang besar lah dekat sini dan overlap lift 3.26 dengan 3.07 memang tinggi Dan lift valve bertemu dekat 9.21 dengan 9.49 Perbezaan hampir uh, 2.8 lebih kurang macam tu lah kan Right, loop center 8770, 7084, NO 785, uh, nombor outside 77, 101 dengan 103. Okay, so menatang apa nombor-nombor ni? Menatang apa tu pagi? Silahkan tu. Right, so nombor-nombor ni first sekali macam biasa, macam biasa kita ada nombor kat tepi ni. 0, 30 5, 35, 10, 40 15, 45 20, 50 25, 55 30, 60 35 6, 5 ni 40 lah belanja lah lebih sikit right so kita ada nombor ni kalau tengok video sebelum-sebelum ni pun banyak aku tunjuk nombor-nombor macam ni kan nombor-nombor okay, macam ni, nombor-nombor apa? nombor-nombor macam ni padanan adakah nombor ni bersesuaian keperkatan mereka dalam meneruskan tujuan enjin ni sendiri alright so sekarang ni kita tengok 32 dengan 65 so 32 hampir dekat sini 65 bawah ni berjiran so 65 juga dengan 30 so macam ni lah piring-piring dia so lebih kurang macam tu lah piring dia kisah so, nombor macam ni sebelum ni aku beritahu untuk karakter RPM tinggi itu satu. Bila berlaku karakter tu enjin dia pergi RPM tinggi, bila mana enjin tu uh, kebocoran dia pun tinggi dan cam pun tinggi, memang RPM tinggi. Kedua, waktu bila kita nak kena pakai nombor gila-gila macam ni, ni nombor gila babi ni. Gila oi oi ni. Ni besar ni 277 275 ni alhambo yang besar untuk motor 2 valve. Kan? Sebab motor 2 valve starting degree yang besar adalah 250 dan ke atas. Ha, semakin ke atas, makin ketum, mengetum, mengetum, ketum, ketum, ketum lah, Kan? Alright. So, untuk 277 ni memang satu nombor yang besar lah. Kan? Jadi, adakah nombor ni sesuai untuk uh, head ni? Sesuai sebab piston dia pun besar. Bila piston besar, apa yang berlaku? Sisi besar. Pertama sekali, sisi pun besar. So, bila sisi besar, apa yang besar lagi? Tenaga dia pun besar. Power dia besar. Power dia besar. So, bila power besar, kat mana power tu nak disalurkan? dekat camp selain daripada dekat buff itu yang berlaku bila motor standard pakai car racing jadi camp besar pakai car racing, ya asal so motor top speed lah top speed pun tak sampai sebenarnya motor tu lembut, pick up mampus terus atas uh, tak jumpa, Pick pick tu tak jumpa sebab apa? satu degree camp besar kedua, tenaga kecil ha, dia tak larat, ibarat Budak kecil hang bagi beban 20 kilo. Dia tak leh dia tak leh nak buat lari beban tu. Kan. Eh. Terus so, kalau contoh enjin ni, sisi besar. Sisi aku tak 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 ingat piston berapa tapi kemungkinan mesti 250. Teruk sangat dah yang macam 280. 250. Hampir-hampir plus minus mesti P250. Daripada asal sisi 110. Ha. So kalau sisi 110 nak pakai cam macam ni, teruk nak setting. Sebab power dia kecil Tapi kalau 250 punya power Nak setting degree cam ni Sebelah mata dia boleh setting Kita taklah kata semudah macam ni Tapi maksudnya mudah Sebab degree cam besar Ok Bila degree cam tu besar lah Mampu menyalurkan tenaga tu Supaya memberi tenaga tu sehabis-habis kita guna Sebab kalau di uh, CC Sisi 250 Power dia besar lah daripada compare nak 110 Ok, kita latuh pakai kem uh, Contoh nombor Macam ni lah, kosong 30 Bila kita kata enjin tu tenaga besar Power band dia kembang Dia akan Booooom Oh sikit ini nak keluar <laughs> Tapi bila kita Enjin tenaga besar, power besar tapi masuk kem kecil Apa yang berlaku? Oh, Tak boleh pergi Sebab Napas dia pendek Sedangkan tenaga dia kuat sebab tu kita perlukan nafas yang panjang dan bertenaga. Kerap kali, acap kali aku sebut benda tu. Kita nak nafas panjang dan bertenaga. So sekarang ni, tenaga tu kuat. Tenaga tu power lah. Bahasa Melayu dia tenaga. Kau uh, tenaga ke power sang? Power tu bahasa Inggeris. Tenaga tu bahasa Melayu. Kan? Okay. So bila tenaga dan power tu kuat, uh, dua dalam satu boleh bagi, bagi. Waktu tu kita perlukan camp degree besar-besar. Baru tenaga tu keluar, nafas panjang dah ada power. Ada power, ada power, ada power, ada power, ada power. Ada power, ada power, ada power. Tapi, kalau power tak kuat, tenaga tu kecil kita hantam cam yang uh, bernafas panjang. Kalau gerah yang sama, power ada power ada power, power hilang power drop, power drop. Tak jumpa dah ni, tak jumpa dah, loss. Pakai GPS semua tak jumpa dah. Ha, sebab tu kita kena faham betul-betul. Waktu bila kita nak tukar cam? Kenapa kita nak tukar cam? Kan, kenapa kita nak tamuk cam sampai degree uh, macam ni 277. Superbike bukan besar macam ni pun degree cam dia, tak ada pun. Sebab apa? Sebab kita modify sebab walaupun degree kecil, bau dah besar. <laughs> dia ada ada padanan macam aku tunjuk video yang formula mencari saiz bau tu. Ha, kalau pakai piston kecil, bau besar kem kecil sikit, tak besar sangat. Ha, so kalau macam ni, pantang kem besar. Lepas tu pula tinggi pula bau ni. Bau 9.1, 9.49 ni. Tinggi ni. 9.1, 9.49. Kalau letak kat head standard ni, pecah terus head tu. Sebab apa? Bila kita pakai kem tinggi-tinggi, kita kena ingat rokaan kita ni retainer, ha, ni spring buff dia turun, dia akan sangkut buff guard. Akan pecah. Wasil seal pecah-pecah tu sebab apa? Sebab lift cam tinggi lah. Ya. Ha, so kalau untuk orang yang nak pakai cam macam ni memang kena seorang yang akal panjang lah. Dia tak perlu jadi bijak untuk jadi pomen ni. Jadi pomen ni bukan syarat utama jadi pomen kena bijak. Tak, tak perlu. Yang penting akal panjang. Bila ada masalah, selesai. Selesai kan? Bukan ada masalah PM, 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 PM. Bukan. Ha, tu syarat utama nak jadi pomen adalah akal panjang. Kan? Tak perlu syarat bijak pun. Tak perlu sijil. 10 sijil kat sini. Tapi kalau 10 sijil pun, uh, akal kita tak panjang, tak berjalan, tak, tak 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 kreatif, tak boleh selesai juga masalah kan. Ha. Okay. Tengok, lift ni memang tinggi. So spring bar pun memang kena lain macam dah, biru dah muka. Ha, bath guard semua kena modify, selam ke apa ikutlah masing-masing punya punya cara kan. Okey, lepas tu kita tengok. Injin ni tadi kita tukar rokaam. Sebab apa kita tukar rokaam? Kat mana nak conteng? Okey, ada ruang lagi. Rokaam original standard crease 1.14. Ni ratio dia lah. Rokaat legenda adalah 1.32 So Plus minus dekat sini hampir 16% Penambahan Daripada ratio asal 16% Maksudnya 16% lebih cepat Kan Dia tak perlu nak kerja asal punya lift untuk Daripada ratio 1.14 nak dapat 9.1 Pakai ni kem pendek je Tapi dapat ni Dia lebih menarik uh, bukan menarik daripada nombor tak dia lebih mampu menarik engine tu lebih cepat sebab dia tak perlu cam yang tinggi-tinggi untuk capai puncak yang tinggi so lift cam ni adalah apa? lift cam ni adalah kekuatan untuk daya menjerit ataupun menarik cam ni pula oh. kalau seandainya degree cam ni 277 kat buat try buat macam cam sang okay. sekarang ni sangkut buat tak nak lah pening lah sangkut buat kaya rendah-rendah lah Chris lebih kurang dalam 7.0 lah pakai 7.0 dia sebab apa tak nak pening spring bar tak nak pening Buff seal tak nak pening valve guard tak nak modify kan hantama pakai rendah-rendah nampak tak takut takut kan cakap-cakap tak nampak aku tulis ok ok hantama pakai lift rendah-rendah auto edit itu sampai rendah sampai libar 7.0 lepas memang lepas spring bar okey selesai masalah tak payah pening-pening cari spring valve guard tak payah modify valve seal tak sangkut so tak bocor pun semua kan tapi bila berjalan motor tak jumpa peak jadi macam motor skuter boom lagi masuk gear lagi jatuh power. <laughs> lagi masuk gear, lagi jatuh power dia. Sebab apa? Sebab degree besar, lift pula rendah. Naiklah kompres pun. Lebih baik degree besar, lift pun besar. Itu lebih kuat uh, enjin tu nak menarik. Ha, dia ada macam tu. Dia ada padanan-padanan. Sebab tu kadang, -kadang orang ada minta sang nak degree besar, lift rendah, boleh buat. Boleh buat tapi tak nak buat. <laughs> Sebab apa? Sebab kita dah tahu dah mengarut nanti jadinya. Mengarut, kan? Kalau nak macam ni juga ha hantam sisi besar-besar tapi motor tu memang bunyi tak kembang ah ha. bu, bu bu aku pun tak tahu nak bunyikan macam mana tapi memang tak kena padanan tak kena bila kita kata degree besar automatik lift mesti hantam tinggi-tinggi kan? lift mesti hantam tinggi-tinggi ha kalau macam tadi sini 9.0 nombor apa ni 9.2 kan 9.2 sini tadi 9.49 kan tulis lah 95 ha motor Kris 110 pakai lifv tinggi ni yang mainan dia 9.2 ni dia orang main 10 terus kan main tinggi ni so bila main tinggi ni adakah motor ni boleh nak pakai on road boleh dipersilakan kalau apa sanggup so, ni untuk lebih kepada 201 punya karakter lah kan ada je orang gila pakai orang yang macam tak apa, -apa. memang jiwa racing betul lah memang aku 277 -27 sang pakai on road je memang aku tak nafikan ada tapi motor tu bukannya kita kata tahan 4, 5, 6 tahun. Taklah dia akan siasa buka servis lah. Halanya jenis tu orang yang memang buka servis motor sendiri lah. Dia pun buat sendiri. Ha, take rantai pun sendiri. Tarik rantai pun buat sendiri kan. Yeah. Alright. So itu saja untuk datang ni. So boleh tengok. Padanan dia kat sini kena. Ha, degree dengan lift bar pun tinggi. Dan kita tukar ke ratio sebab kita nak respon motor tu acceleration 16% mampu dan menarik lebih daripada yang original. Ha, so bila kita nak tukar rukaan boleh. Camp pun kita kena tukar bukan cakap camp kena tukar mindset kita pun sebenarnya kena tukar lah right so aku rasa itu saja untuk video kali ni dan uh, sekarang ni selangor PKP P, apa aku pun tak tahu dah so tolong jaga kesihatan masing-masing uh, jaga jarak jarakan sosial tu walaupun semua masih bersosial di media sosial tolong hentikan sebarang maklumat maklumat palsu kan lompat pagar lah terbang lah flip lah apalah tak nak dengar dah benda-benda tu ngarut ngarut semua ngarut kan Supaya so, rakyat jelata semua, aku sebagai sang belaka sarankan kepada hampa semua supaya jaga kesihatan. Dan tak lupa juga kepada semua anggota polis, rela, jepam, askar, nurse, doktor dan semua yang terlibat menjaga keselamatan kami, kesihatan kami sewaktu dalam kita nak panggil apa? Tempoh apa pun tak tahu lah. Tempoh virus ni aku ucapkan jutaan terima kasih. Tak ada benda yang aku boleh balas untuk hampa. Sekadar aku boleh buat video untuk mengisi masa lampang hampa nak tengok. Kalau ada nurse yang jiwa racing tu, tengok video boleh goreng balak sikit abang-abang pakai cam berapa degree boyfriend pun nak tak apa dia ni sembang mana nak ni belajar salah agak kan <laughs> so itu saja untuk video kali ni insyaallah ada sebarang pertanyaan lanjut untuk komen untuk next video komen kat bawah macam biasa aku tak balas aku baca dan uh, kalau uh, next video yang hamba bagi idea tu aku mudah untuk aku buat video aku akan buat kalau macam video tu macam topik tu terlampau dalam aku tak akan buat video tu sebab tujuan aku buat video untuk bagi orang orang faham bukan nak bagi orang pening kan so itu sajalah daripada aku untuk apa semua sekian assalamualaikum